Gara-gara berhutang along, dua individu sanggup membakar kenderaan sendiri untuk membuat tuntutan insurans bagi melunaskan hutang terbabit. Ketua Polis Melaka, Dato' Abdul Majid Muhammad Ali berkata, bertindak atas aduan yang meragukan berkaitan kebakaran tiga kenderaan pada 13 September, pihaknya menahan dua suspek yang juga pemilik kenderaan tersebut. Hasil siasatan awal mendapati kebakaran kenderaan di Taman Datuk Tambi Cik Karim Batu Berendam itu sengaja dilakukan bagi membuat tuntutan palsu daripada pihak insurans yang dianggarkan bernilai RM250,000. Ia dipercayai bagi membayar hutang suspek kepada kumpulan wang pinjaman haram itu yang bernilai keseluruhan RM500,000. Susulan itu, suspek direman bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 435 Kanun Keseksaan kerana khianat dengan api. Berdasarkan maklumat, kedua-dua suspek yang bekerja sebagai jurujual dan kontraktor itu juga mempunyai rekod jenayah lampau antaranya kes khianat dengan api, samun, curi dan kes dadah.